Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke saluran Wako. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, ada cadangan skim baru. Ya, sebelum saya teruskan cadangan skim baru ini, sila subscribe ke Wako channel dan sila buka loceng di sebelah supaya anda akan menerima notifikasi daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan, jom kita tengok cadangan daripada Dato' Sri Najib Razak. Ya, cadangan skim I Survive RM5,000. Wow, jom kita tengok. Najib kata, saya mengambil maklum bahawa ramai rakyat Malaysia juga yang tiada simpanan KWSP. Bantuan-bantuan BPR, GKP dan skim iCitra agak-agak mengecewa bagi ramai yang sudah lama terdesak setelah 2 bulan menghadapi PKP 3.0. Banyak negara lain seperti Hong Kong, Hong Kong dolar 10,000 tahun lepas dan Hong Kong dolar 5,000 tahun ini, dan Amerika Syarikat memberi 3,627 US dolar telah memberi bantuan tunai yang lebih tinggi pada zaman pandemik ini. Kekangan kewangan kerajaan PN yang sudah berbelanja RM600 bilion tanpa hasil yang ketara yang sudah pecah up budget tahun 2020 dan 2021. BMM Malaysia masih mencatat keuntungan yang semakin besar dan masih tidak mahu mengetepikan faedah dalam tempoh moratorium sebab tidak mahu rugi satu sen. Bagi mengelak rakyat terjerat oleh kredit komuniti kesayangan kerajaan PN dan ekonomi tempatan yang masih lembap. Maka saya cadang skim pinjaman faedah rendah 3% I Survive sebanyak RM5,000 seorang diwujudkan bagi semua rakyat Malaysia yang berumur 18 tahun ke atas yang berdaftar dengan LHDN. Kadar faedah 3% ini juga lebih rendah dari kadar dividen KWSP atau ASB. Mohon hari ini automatik mendapat kelulusan tanpa perlu sebarang penilaian permohonan. Wang RM5,000 masuk akaun 3 hari kemudian. Skim ini dijamin penuh oleh kerajaan, jaminan kerajaan tidak masuk dalam pengiraan nisbah hutang atau defisit tahunan bajet kerajaan. Tempoh bayaran balik ialah sehingga tahun kemudian. Hanya akan mengenakan berat faedah 3% setahun atau RM150 setahun atau maksimal RM450 untuk keseluruhan tempoh 3 tahun. Tiada ansuran bulanan. Cuma bayar faedah tahunan RM150 dan bagi prinsipalnya sepenuhnya sebelum tempoh 3 tahun berakhir. Kerajaan akan bantu membayar balik prinsipal dengan potongan separuh bayaran BRIM atau BPN bagi golongan B40 dan M40 bermula tahun 2022 depan. Jika BRIM sebanyak RM2,000 setahun, maka kerajaan akan potong RM1,000 pada tahun depan untuk digunakan untuk membayar balik RM1,000 bagi prinsipal skim I Survive. Jika RM1,000 dibayar kerajaan setiap tahun, maka jumlah pinjaman RM5,000 ini akan berkurang sebanyak RM3,000. Peminjam cuma perlu langsaikan baki RM2,000 itu saja. Peminjam yang mampu bayar balik setelah ekonomi memulai digalakkan untuk langsaikan sepenuhnya sahaja. Selain itu, bank tidak akan kerugian sebab kadar 3% ini adalah masih lebih tinggi berbanding kadar faedah 1.95% dibayar bank bagi simpanan tetap 3 tahun pada ketika ini. Bank juga tidak akan rugi sebab kerajaan akan bantu melangsaikan sebahagian hutang setiap tahun serta menjamin keseluruhan jumlah pinjaman. Bank juga akan mendapat customer baru apabila skim ini dilancarkan. Jadi, bank masih untung tetapi keuntungannya tidak seperti biasa. Jika 5 juta rakyat memohon, jumlah pinjaman adalah RM25 bilion dan sekiranya 10 juta orang memohon, maka jumlahnya ialah RM50 bilion.
cuma 10% daripada jumlah pinjaman terkumpul sebanyak RM500 bilion bagi kesemua bank di Malaysia pada ketika ini. Kerajaan juga boleh membantu bank dari segi aliran tunai dengan menurunkan lagi nisbah keperluan berkanun yang ditetapkan Bank Negara Malaysia. Selain itu, merancangkan ekonomi tempatan dan membantu rakyat dalam masa paling terdesak akibat kesilapan-kesilapan kerajaan dalam pengendalian COVID, kerajaan juga akan mendapat manfaat dari segi jumlah orang yang akan mendaftar dengan LHDN untuk layak menerima skim I Survive ini. Skim ini juga dicanangkan atas kepercayaan saya bahawa keutamaan sekarang ialah rakyat perlu survive hari ini mengatasi segala-galanya yang lain. Apa pendapat kawan-kawan? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sekian sajalah cadangan I, skim I Survive ini oleh Dato' Sri Najib Razak. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Hua Kor Channel. Sila beri komen apakah pendapat anda tentang cadangan ini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.